Daripada mana? Oh, saya baru balik pada melancong. Lepas tu nak pergi mana? Nak balik ke kampung saya lah. Nak pergi KL? Selangor, Selangor. Kerja ke apa dekat sini? Tak, cik. Rumah saya dekat situ. Rumah tempat kerja lah. Majikan bagi. Maksud cik? Maksudnya majikan sediakan rumah lah, tempat tinggal. Tak, tak. Tak ada. Saya bayar sendiri rumah. Bayar sendiri? Ha, tak faham, cik. Saya memang orang Malaysia. Saya balik kampung saya kat Malaysia ni. Oh, Malaysia? Ha. Baru je flight mendarat tadi, cik. Tengok pasport. Pasport. Jarang orang Malaysia macam ni. Oh, pasport Malaysia betul lah. Mestilah. Jap. Muka tak sama ni. Yang ni kurus. Oh, ni 4 tahun lepas. 4 tahun lepas takkanlah boleh sekembang ni. Saya tak nampak macam orang Malaysia ke? Jarang saya tengok. Saya Melayu, cik, sebenarnya. Melayu ke? Betul-betul lah. Kenapa pakai baju macam ni? Ni trend, cik. Semua orang pakai baju... Baju-baju macam JC macam ni. Faham. Asyik ada ular. Design cik janganlah tengok design. Lepas tu cik ingat saya bukan orang Malaysia. Cik datang kerja tadi ada tengok cermin? Saya? Ha. Setiap pagi saya tengok cermin. Cik rasa cik macam Malaysia sangat muka cik. Saya macam, memang Malaysia. Yelah cik tuduh-tuduh saya macam saya ni datang dari Bangladesh ke apa macam ni. Cik tu tengok muka cik. Kenapa muka saya? Saya tadi pun ingat ni airport kat Vietnam ke? Amboi, melampau cik ni. Yelah, saya orang Malaysia lah cik. Amboi, dia buat kereta tak apa. Okey, tak apa. Jangan lupa hantar duit kampung. Kampung saya kat sini. Okey, baik. Dah cik, saya report nanti. Oh, jangan. Aku gurau sikit pun tak boleh. Tak ada gurau macam tu. Selalu orang belah sana memang sensitif sikit.